Tajuk kita pada hari ini, solat tarawih. Benar sekali budak-budak kelulusan ni, yang dewasa ni tolong tunjuk contoh yang baik kepada budak-budak. Ini tidak pakai cantik-cantik, pakai minyak wangi playboy, pergi ke masjid tumpang parking main telefon. Lagi tak boleh pula tengok muka tak bersalah dia. Jemaah masuk dalam masjid, dia tengah main phone dalam kereta. Jemaah tengok dia, dia tengok jemaah. Zoom lagi laju daripada kelajuan cahaya ditolehkan pandangan dia. Dia punya tarawih, dia tarawih via Instagram. Saya tahu ni budak-budak. Selepas 3 minit korang pergi masjid dengan kawan-kawan korang ni, korang buat seperti yang diplan. Korang plan nak solat tarawih sama-sama. Ini tidak, lepas solat isyak semua lesap. Imam dekat depan tu sekali ditoleh dekat belakang, heart attack, mati on the spot. Dia ingat dia solat dengan jin sebelum ni. Bila kau pergi dekat luar tengok dekat tempat duduk masjid tu, 5 ekor mangkuk ni push rank. Bila korang pergi dekat masjid ni, betulkan niat korang nak solat isyak, nak solat tarawih. Ini tidak, solat isyak tak, solat tarawih tak. Masa moreh muka dia paling bersinar. Lepas tu bila ada pakcik tanya, dek tak nampak pun ke solat tarawih tadi? Pakcik, tadi saya solat dekat tingkat 2. Masalahnya dek, masjid ni satu tingkat. Nani.